permulaan Umar Al-Khattab memeluk agama Islam dengan mendengar ayat Quran. Masya Allah. Dan saya berubah macam mana? Saya memang sedang mencari tuan-tuan ayat untuk meyakinkan saya. Bila aku berhenti kerja esok, aku tak susah. Sebab kita jahil. Cari tak jumpa. Satu hari selepas solat asar di masjid, saya buka tafsir Profesor Mahmud Inus. Lentum cahaya tak. Saya buka-buka terus ayat yang saya cari yang saya nak sangat. Ayat tentang kelebihan berhijrah. Saya tengok-tengok, oh yang ni yang aku duduk cari selama ni. Balik rumah saya di uh, Parit Buntar tu saya kerja di typing, buka tafsir Dr Hamka. Allah tembak terus hidayah ke dalam jiwa saya. Cuma taufik belum lagi. Taufik ni pertolongan nak melaksanakan sesuatu. Hidayah tu petunjuk je. Kan? Ini yang aku cari sama ni. Akhirnya, Allah tembak pula Taufik. Akhirnya, inilah kita. Ayat Quran tuan-tuan. Bukan dengar ceramah motivasi. Kan? <tuh -tuh. Ayat Quran. Syukur pada Allah. Kan? Takdir pula, Allah angkat sikit dajat jadi pendakwa. Kan? Alhamdulillah. Boleh tuan-tuan? Bukan calon-calon pendakwa. Top 10 in Malaysia. Siapa bagi ranking tu? Akulah ranking ni. Dah hampa tak sebut. Kan? Tak apa ranking ke 100 pun tak kisah. Yang penting dakwah saya jelas. Tak tak? Ha, ada kesempatan kita cakap. Ne? Bulan lepas kat Langkawi. Kutubah Jumaat di Masjid Temoyong. Amai tuan-tuan masjid tu. Kau-kau punya bagi. ha. Nyaris-nyaris ha. tak tenggelam tuan-tuan pulau Langkawi tu. Ha. Tenggelam dalam laut dengan aku-aku balik awal. Situ pula ramai yang karat-karat nak tu. Saya tak, tak beli. Bagi peluang insyaAllah. Ha. Ha. Esok tu tanya tuan-tuan. Aku dah bagi kesempatan kat kamu. Kan? Ini cerita khutbah Jumaat macam sekarang ni. Mulai hari uh, Januari sampai Mac ni. Tiga bulan ni kena cakap soal pilih pemimpin lah. Ini cerita wajib taat kepada kedua ibu bapa. Apa cerita? Kan? Celah-celah tu pula kemalangan di jalan raya pula tu. Aduh. Ha? Demandengi. Pening aku. Pening aku. Syukurlah saya setiap minggu dapat jemputan untuk khutbah jemaat. Kalau tak ada tuan-tuan saya cukup susah hati. Aku nak pergi dekat, dekat mana ni? Kan? Kadang-kadang uh. ha. -kadang ustaz pas lah. Tapi cerai je lah. M mungkin kita nak condemn. Prepare lah bagi power sikit. Kita perjuangan Islam. Kan? Bagi kefahaman. Sokong perjuangan Islam. Apa balasan Allah Karena menyokong golongan zalim? Tak cakap langsung tu. Aku boring lah. Ha, sekali itu silap teknik. Dia duduk sangka minggu depan. Minggu ni lah Jumaat. Hmm, tak apalah. Hari itu saya duduk fikir kat mana aku nak pergi. Ingat-ingat masjid kampung saya pun lama dah saya tak pergi. Kita pun pergilah hari itu. Pok-pok tu tengok. hari ni dia datang. ni. Kan? Dah 10 tahun tak datang masjid. ha. Tak tahu hari itu tuan-tuan tajuk dia kemalangan di jalan raya. Ya Allah. Aku dilanggar oleh trailer tuan-tuan mati terus. Tidurlah mati ha. Sedar -sedar, ha. tu. Ha, sedar-sedar ibadallah. Hmm, selamat. sekali itu saya pergi uh, tahun seterusnya ada juga sekali itu silap teknik juga. Saya tak pergi dah kampung saya pergi kampung sebelah ha, ustaz tu sedap tapi pendek sangat pula dah 15 minit selesai <guluh> dia bagi padat-padat lah, dia tak hurai lah. tapi cantik ha. Ah, itu memang saya tak tidur lah kan dia cerita gelungan yang akan dihuban ke dalam neraka sakor di atas empat kesalahan. Oh, ah, macam tu sedap lah. Kemelangan jalan raya. Ya Allah. Kan? Jangan lupa pakailah tali pinggang keledak. Ya Allah pening aku. <laughs> ha. ha. Dia cerita gitu tuan-tuan. Boleh faham tak? No? Cerita pejuang kebenaran ni. Pertama tadi apa benda? Dari Quran, dari hadis. Akan terus sujud hingga hari kiamat. Yang kedua yang saya bahas. Perjuangan Islam bukan perjuangan yang mudah. Pejuang-pejuang kebenaran agama Allah ni ah, pasti akan melalui saringan Allah. Dua dalil, Ali Imran 141 dan juga Ali Imran 179. Akhir sekali, kita dengar pula ayat-ayat Quran tentang kemenangan akan memihak kepada perjuangan Islam. Kena yakin. Lah. Mungkin bukan zaman kita, Pak Haji. Panggil Pak Haji boleh? Dah, Pak Haji lah. Okay. Berapa kali, Haji? Ada tiga ayat. Ha? Hmm? At-Taubah 33. Dalam surah Fatah 28. Sof ayat 9. Ayat At-Taubah 33 ni selalu suka lupa. Yang hujung tu macam mana bunyi. Walau karihan musyrikun kan kafirun waladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-dini kullih walau karihal mushrikuun tulah dalilnya tuan-tuan at-taubah 33 Allah yang mengutuskan seorang rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membawa petunjuk dan agama yang benar untuk apa ini bukan modal saya, modal Dr. Yusuf Qalbawi. Kemenangan Islam dia ambil tiga ayat ni. Ya. <tuh> Untuk dimenangkan ke atas segala agama. Walaupun golongan musyrik, musyrikin tidak menyukainya. Ha. Jadi tuan-tuan tengok ayat lah. Nah, dalam surah apa nama tadi? Fatah ayat 28 ada. Sof ayat 9 pada. Tiga. Saya ambil satu sudah. Taubah. Malah nak rojok nak lain tu. Kan? Baik. Akhir sekali. Ha, kita nak kena faham ni. Walaupun dijamin kemenangan. Bila akan dapat kemenangan dan pertolongan. Ha, oh, ini ya. Saya yakin dah percaya tuan-tuan. Kalau tahap hari ni. Tok Bilal. Tak menang lagi. Ustaz yang pandai ceramah dalil Quran hadis memakan tak berhenti. <laughs> makan sedap-sedap pula. Mana hmm, no, nak menang? <laughs> Tidur banyak, makan banyak. <laughs> Payahlah lambat lagi mak cik oi. Mungkin zaman cucu saya lah. Tak apalah, alhamdulillah. Saya cucu lelaki ramai. Tuhan takdirkan alhamdulillah, kan? itu semua ha pengganti syarilong ha kita doa setiap hari ya Allah kan dalil Allah hanya akan memberi pertolongan setelah kita benar-benar melalui ujian Allah ujian berat faham tuan-tuan? Takut juga kalau dia bagi menang, menang semua, menang. Lupa diri pula. Kan? Ah, lupa diri jam. Kan? Ustaz pun tak ada dah. Kopi yang putih lah. Bus jaket. Sebab bus jaket, tuan-tuan. Poket banyak. Nak selewing senang lah. <tele> <tele> kan? Cerita gitu. Nah. Ah. Aa... Ayatnya di dalam surah Al-Baqarah ayat 214. Ha, ingatlah tuan-tuan ayat ini sampai bila-bila untuk mengakhiri. Tajuk hadis pejuang kebenaran. Ini bukan modal saya, modal Dr. Yusuf Qadawi. Kemenangan hanya akan tercapai apabila kita diuji oleh Allah dengan sekuat-kuat ujian. Mungkin itulah tuan-tuan. Satu penggal di Kedah. Satu penggal di Terengganu. Kan? Tapi Kelantan, lima bintang. Ya? Eh? Laporan audit negara puji pentadbiran pengurusan kewangan negeri Kelantan. Kan? Eh? Belum pernah kita dengar tuan-tuan, exco kerajaan di Kelantan dihadapkan ke mahkamah kerana menyeleweng. Pernah dengar tak? Tak ada kan? Ha. Rupanya tuan-tuan punya teruk negara kita ni. Saya baru baca. Kan? ketirisan rasuah campur ketirisan menyebabkan negara kerugian setiap tahun 25 bilion. Kementerian-kementerian tu. Contoh yang disebut dalam laporan audit. Kamera RM5,000 dibeli dengan risik RM50,000. Setiap tahun kerugian RM25 bilion. Tuan-tuan ingat sikit. Kalau kita dapat tutup lubang keterisan rasuah ni tak perlu GST. Tahu tak? Kalau yang tu benda 25, tuan-tuan tahu lah apa option, apa pilihan untuk ganti GST. Tuan-tuan ingat parti pembangkang ni tak ada ekonomi apa expert ha. Pakar ekonomi. Banyak. Kita boleh kutip dua cukai tuan-tuan. 2.5% saja. Pertama cukai korporat. Yang kedua cukai kepada puak-puak yang main saham tu. Tuan-tuan tahu tak saham tiap tahun dia orang main trilion. Trilion bukan bilion. Faham tak trilion? Million, billion, trilion. Million Melayu kata juta. Trilion uh, bilion Melayu kata laksa. Betul laksa. Trilion ko itiu macam bumi. <laughs> Nak beritahu kata kata banyaklah tu. Tonton hmm. Tuan -tuan tahu lah kutipan 2.5% cukai korporat dan cukai puak-puak yang min saham ni kerajaan akan mendapat menjana pendapatan 53.3 bilion tuan-tuan. Islam aja kait kailan yakuna dulatan bainal aghnia <coughs> iminkum alhasya ayat 7 kita nak ambil cukai pada orang kaya. Bantu orang miskin. GST diambil semua orang, miskin pun kena. Itu yang jadi haram tu. Mana pula haram? Eh Quran sebut. An-Nisa 29. Betul tak tu Imam? Apa dalil? Baca sikit tu Imam. Kemas saja mengangguk. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan, jangan kamu ambil harta di antara kamu secara batil. Islam aja orang kaya keluar zakat. Kan? Nak kenakan cukai pada orang kaya. GST semua orang kena. Mungkin orang yang bergaji besar dia tak, tak kisahlah. Ni. Hak cokiang-cokiang ni. Tuan, ni peniaga di Sungai Petani cerita kat saya. Saya macam tak percaya. Hak kerja dengan kerajaan sekarang banyak ikat perut tau. No? Beli nasi lemak eh, untuk tengah hari. Kesiannya, tuan-tuan. Itu -tuan. <tuh> pun tak sedar diri lagi. Allah pelik semua, tuan-tuan. Kita janganlah ego. Oh, aku tak kisah. Itu awak lah orang lain. Menteri pun hapra. Menteri cakap apa? Kalau dah ikan kembung mahal, tak payah makan ikan kembung. Macam itukah jawapan seorang menteri. Kita nak cari solution. Jalan keluar tak nak membebankan rakyat. Tadi nak berhenti dah, tak jadilah. Sambung GST, panas lalu. <gulau> Jangan marah. <gulau> apa tak cerdik Nayu ni. Ha? Menteri pula cakap tu. Kalau dah minyak naik, dia kata apa lah. Tak payah pergi melancong, duduk kat rumah sudah. Ambo yang awak makan sedap-sedap, melancong ke sana, melancong ke sini. Betul tak? kita sekali-sekali nak pergi juga bawa keluarga. Betul tak tuan-tuan? Apa jawapan macam tu? Oh, tu jalan penyelesaian. Kalau barang mahal, tak payah makan. Minyak mahal, tak payah. Timpan kereta kat rumah. Sekarang tuan-tuan, sekarang ni, kita saya belajar sekolah Inggeris. Kan dulu kita duk hafal lah. Hari Ahad, Sunday kan. Sunday, Monday, Tuesday. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Lah tukar lah. Sunday, Monday, Tuesday, Ronde. <laughs> Apa tak faham? Curoi. Eh? Hari Rabu tu hari Ronde lah. Ya? Tak ada Wednesday lah. <laughs> Minyak naik turun hari Rabu lah. Kan? Pening kawan meniaga tu pun. Kan? Sekejap naik, sekejap turun. Nama-nama gila babi habis. Petrol station. <laughs> ha. Nah, kita kena fikir macam mana nak mengurangkan beban rakyat. Allah, pakai ekonomi dalam parti bangkang banyak tuan-tuan. Kan? Pakai nuklear ada seorang dalam PAS. Doktor apa tu? Doktor Rosli ya, apa? Dia belajar bidang nuklear. Kan? Ada seorang tu saya dipahamkan. Dia mampu mencipta kapal terbang. Desain kapal terbang. Dia kata sebab kita duk beli dekat Yahudi tu yang dia set siap-siap tu. No. Tiba-tiba MH370 hilang. Beli kapal terbang dia. <laughs> ha, kan? Apa kita tak ada kemampuan ke? Ada. Jangan kita ha, merendah-rendahkan kemampuan orang Islam tuan-tuan. Sahabat saya tu punya genius tuan-tuan masya-Allah. Tapi apa kan dia? Tuhan tak izin. Dia ni PhD bidang uh, chemistry, kimia. Tuan-tuan boleh bayangkan, saya rumah saya dekat Sungai Petani, rumah dia kepala batas. Jarak 15 km. Saya telefon dia kat dia. Masalah kereta. Okey, Ustaz Ustaz letak handphone Ustaz atas dashboard. Kan? Selang 2 minit, saya angkat. Okey, doktor, macam mana? Plug nombor 4, rosak. Tuan-tuan ketawa tak percaya, Pak Ji tak percaya. Aku pun tak percaya. <laughs> saya drive kereta saya pergi kat mekanik, pelak nombor empat rosak. Saya bagi tahu dia. Dia buka-buka, betul lah Ustaz. Macam mana Ustaz tahu? Aku mata Superman, aku nampak terus. <laughs> Walha kau nu lah beritahu kat aku. <laughs> Tuan-tuan, dia cipta USB. USB boleh dengar lagu. Kan, cucuk kat situ. Sambil drive. Dia dapat memberi uh, Penjimatan petrol Power pada kereta USB ada kenal-kenal apa Boleh dengar lagu pula tu Lagu salim Suci dalam debu Aku minat lagu tu Bila kita cabut tuan-tuan Kereta tak power Minyak makan Ada kenal-kenal apa USB eh? Dia genius tuan-tuan Tapi -tuan. dia meninggal lah, siang lah Uh, sampah tuan-tuan, sampah tu dia boleh tukar menjadi biodiesel. Tuang dalam kereta, berjalan kereta dah. Sampah tu dia boleh tukar tuan-tuan. Orang nak beli formula dia tapi dia ni orang yang ada prinsip dia tak jual. Orang kaya jutawan Singapura nak beli semua formula dia tak mau jual. Dia nak buat sendiri akhirnya kadar tu. Sebab tu saya kata ada orang Islam yang bijak-bijak ni. Kan? Uh itulah Arab banyak minyak tapi refinery tak ada kena hantar negara lain bodoh tak bodoh betul tak tu yang taj azidu kata bodoh <tidak> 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 kita minyak kita proses sendiri. pak ni berjual kat dia dia jual balik harga tinggi betul tak bengong sungguh ha? Sebab tu kita jadi pencuci angkat najis pada Yahudi ha? jangan kita merendah-rendahkan jadi kita sudahi am hasibatum anta jannah walamma ya'tikum mathalul ladina khala min qablikum masat humul ba'sa wadara wa zulzilu hatta yaqula rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib ayat dalam surah al-baqarah 124 hujah doktor Syekh Qobawi kemenangan Islam berdasarkan ayat ini Setelah kita melalui ujian Baksa ni banyak makna Kesusahan, kemiskinan Tapi saya lebih cenderung kepada Malapetaka Baksa Wabdara Wabdara ni kita apa uh, Lebih kurang macam tu lah Kelaparan dan sebagainya Wazul zilu Sehingga iman kita ni digoncang kerana bimbang, takut dengan musuh-musuh Islam. Mana kita ni kena ganyang kau-kau. Faham? -kau. Tiga benda. Baksa wa dara wa Selepas so, tu baru Allah kata, Ala inna nasullah hiqarib. Yang bimbang. So, Sesungguhnya pertolongan Allah sudah hampir. Sudah dekat. Tapi kita ni mana ada baksa lagi. Malam takar pun tak banyak. Wa penyakit-penyakit. Kan? Hmm. Ha. Hmm. Makan sedap. Ayam goreng. Goreng madu kan? Kan? Ha. Orang rumah pun hmm, jangan lupa nak. Ayam madu bawa balik. Oh, ayam madu okey. Aku nak bermadu, hang tak bagi. Ini tidak adil. Ha. <laughs> hmm. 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 Wazul Zilu, kita pergi mana pun tak ada bimbang apa Relax kan? Hmm belum sampai masa lagi. Sudah sekat Al-Baqarah. Tapi insya-Allah kan kembali pada At-Taubah 33 Islam. Satu pada suatu hari nanti pejuang kebenaran agama Allah ini insya-Allah akan meraih kemenangan dengan pertolongan Allah Subhanahu. Ha, jadi sejuklah tuan-tuan. Ha, tanda ni dulu umur panjang bulan satu kita bertemu lagi macam biasalah minta minta tumpang tabung boleh noh. Ha, kita dah mula buat tapak dah tuan-tuan. Tapi -tuan. saya tak sempat lagi nak buat video baru. Nanti bila saya buat, saya beritahu tuan-tuan tengok dalam internet. Tapak dia apa semua sekarang dalam pembinaan tapak. Nah, Sebab kita pun dapat tak banyak. Baru RM350,000. Sedangkan projek tu 2.2 juta bila nak boleh siap. Allah malam. Tapi kalau tuan-tuan malam ni, Pak Ji bagi RM100,000. Abang ni RM200,000. Tu Iman RM500,000. Tiga hari settle. <laughs> Berapa pun saya ucap terima kasih. Nah Perjalanan Tafiq Mutma'inah dah sembilan tahun dah tuan-tuan. Nah, perjalanan lancar dengan pertolongan Allah. Juga sumbangan tuan-tuan dan perempuan. Moga-moga Allah sahaja yang membalas. Merahmati dan memberkati kehidupan kita. Dunia dan akhirat. Kita sudahi dengan membaca tasbih kafarah surat Al-Asr. إلى الذين آمنوا وعملوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا الصغيرة اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين